Hai para penonton, apa kabar semua? Semoga anda semua sihat dan sejahtera. Sebelum kita mulakan video ini, saya ingin memohon sokongan anda semua untuk subscribe saluran ini, tekan butang like dan kongsikan kepada kawan-kawan yang lain. Sokongan anda amat bermakna untuk perkembangan saluran ini. Jangan lupa tekan ikon loceng untuk mendapatkan notifikasi segera. Hari ini kita akan meneroka kisah seram yang berlaku di Hospital Besar Kuala Lumpur. Kisah-kisah yang akan saya kongsi adalah berdasarkan pengalaman sebenar yang dialami oleh kaki tangan hospital dan pengunjung yang telah berani tampil berkongsi cerita mereka. Hospital Kuala Lumpur atau HKL merupakan hospital tertua dan terbesar di Malaysia. Walaupun kini menjadi pusat perubatan moden, bangunan lama hospital ini masih menyimpan banyak rahsia dan kisah seram yang tidak ramai yang tahu. Kisah pertama datang dari seorang jururawat senior bernama Puan Aisyah yang telah berkhidmat di HKL selama hampir 30 tahun. Pengalaman beliau berlaku di Ward 12, ward rawatan intensif yang terkenal dengan pelbagai kejadian pelik di kalangan kaki tangan hospital. Waktu itu saya bertugas shift malam sekitar jam 3 pagi. Hampir semua pesakit di ward sedang tidur dan keadaan sangat sunyi. Saya sedang menyemak rekod pesakit di stesen jururawat apabila tiba-tiba terdengar loceng panggilan dari bilik 12B, bilik yang kosong ketika itu. Saya pergi ke bilik tersebut untuk menyemak, mungkin ada masalah teknikal. Tetapi apabila saya masuk, saya dapat lihat dengan jelas seorang wanita tua berbaju hospital duduk di tepi katil yang sepatutnya kosong. Dia memandang ke arah tingkap, tidak sedar kehadiran saya. Saya bertanya, "Puan, adakah Puan perlukan bantuan?" Tetapi wanita itu tidak menjawab. Apabila saya menghidupkan lampu untuk melihat dengan lebih jelas, bilik itu kosong. Tiada seorang pun di situ. Yang peliknya, katil itu masih kelihatan seperti ada kesan seseorang duduk di situ. Menurut rekod hospital, bilik 12B dulunya adalah tempat seorang wanita tua bernama Mak Bidah dirawat selama beberapa bulan sebelum meninggal dunia akibat penyakit jantung pada tahun 2020. Walaupun telah meninggal, ramai kaki tangan hospital yang melaporkan masih melihat Mak Bidah di bilik tersebut, terutamanya pada waktu malam. Kisah kedua datang dari Dr. Rahman, seorang doktor muda yang baru sahaja memulakan latihan siswaza di Hospital Kuala Lumpur 2 bulan yang lalu. Pengalaman beliau berlaku di Jabatan Kecemasan dan Trauma. Waktu itu sekitar jam 2 pagi dan saya sedang bertugas di bahagian trias. Jabatan Kecemasan agak lengang malam itu. Tiba-tiba seorang lelaki separuh umur masuk dengan berjalan sendiri. Dia kelihatan pucat, tetapi tiada kecederaan yang ketara. Saya meminta dia duduk untuk diperiksa. Dia memberitahu bahawa dia mengalami sakit dada yang teruk. Bacaan tekanan darah dan kadar jantungnya sangat rendah, tetapi dia masih boleh bercakap dengan tenang. Saya meminta jururawat untuk menyediakan ECG dan bergegas untuk mendapatkan troli kecemasan.
Apabila saya kembali kurang dari 2 minit kemudian, pesakit itu sudah tiada di katil. Saya bertanya kepada juru rawat di mana pesakit tersebut, tetapi dia kelihatan keliru. Menurut juru rawat, tiada pesakit lelaki yang didaftarkan sejak jam 12.30 malam. Rakaman CCTV juga tidak menunjukkan sesiapa masuk atau keluar dari pintu Jabatan Kecemasan. Seminggu kemudian saya terkejut apabila melihat gambar yang sama seperti pesakit itu dalam satu artikel lama. Rupanya, dia adalah seorang dokter yang pernah bertugas di HKL dan meninggal dunia akibat serangan jantung mendadak di tempat yang sama, tepat 10 tahun lalu. Kisah seterusnya berlaku di lift lama di Blok Selatan Hospital Kuala Lumpur. Lift ini terkenal di kalangan kaki tangan hospital kerana kejadian pelik yang sering berlaku, terutamanya antara tingkat 4 dan 5. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Puan Mei Ling, seorang pembantu pesakit yang telah berkhidmat di HKL selama 15 tahun, berkongsi pengalamannya yang berlaku beberapa bulan yang lalu ketika dia menghantar sampel darah ke makmal pada waktu malam. Saya menaiki lift dari tingkat 2 ke tingkat 5 untuk menghantar sampel darah ke makmal. Lift itu kosong ketika saya masuk. Tetapi selepas pintu tertutup dan lift mula bergerak, saya dapat rasakan yang saya tidak keseorangan. Suhu dalam lift tiba-tiba menjadi sangat sejuk. Saya dapat lihat nafas saya sendiri. Kemudian saya terdengar suara kanak-kanak perempuan berbisik di belakang saya, mengatakan, "Tingkat 4 seterusnya, awak mau turun?" Tetapi ketika saya menoleh, tiada sesiapa di situ. Apabila lift berhenti di tingkat 4, pintu terbuka, tetapi tiada sesiapa di luar. Saya menekan butang untuk menutup pintu dengan cepat, tetapi lift tidak bergerak selama hampir 1 minit, walaupun saya terus menekan butang tingkat 5. Kemudian lift tiba-tiba bergerak dengan sendirinya. Apabila saya sampai di tingkat 5 dan keluar dari lift, saya bertanya kepada rakan sekerja tentang kejadian itu. Dia memberitahu bahawa tingkat 4 dulunya adalah wad pediatrik sebelum dipindahkan ke blok baru. Seorang kanak-kanak perempuan pernah meninggal dunia di lift tersebut ketika dibawa ke unit kecemasan 20 tahun lalu. Kisah terakhir datang dari pengunjung hospital Encik Amin yang menjaga istrinya di wad bersalin pada Disember beberapa tahun yang lalu. Pengalamannya berlaku di kantin hospital pada waktu lewat malam. Isteri saya dimasukkan ke wad untuk pemantauan sebelum melahirkan anak pertama kami. Sekitar jam 1 pagi, saya pergi ke kantin hospital untuk mencari minuman panas kerana hanya kantin itu yang buka 24 jam. Kantin agak lengang, hanya terdapat beberapa kaki tangan hospital. Saya duduk di sebuah meja selepas membeli kopi. Di meja sebelah, seorang wanita tua berpakaian tradisional sedang duduk sendirian. Dia tersenyum kepada saya dan bertanya sama ada saya sedang menunggu kelahiran anak. Saya agak terkejut kerana wanita itu tahu, tetapi saya menganggap mungkin dia merupakan kaki tangan hospital. Kami berbual seketika dan dia memberikan beberapa nasihat penjagaan bayi yang sangat berguna. Tidak lama kemudian, saya menerima panggilan daripada juru rawat bahawa isteri saya telah mula bersalin. Sebelum bergegas pergi, saya mengucapkan terima kasih kepada wanita tua itu. Dia memegang tangan saya seketika dan berkata, "Semoga selamat. Saya selalu di sini untuk membantu ibu-ibu baru." Keesokan harinya,
Ketika saya menceritakan tentang wanita tua itu kepada jururawat, mereka memberitahu bahawa tiada kaki tangan warga emas yang bertugas di hospital ini. Apa yang lebih mengejutkan, di dinding hospital terdapat foto-foto bekas pengarah hospital sejak ia dibuka. Salah satu foto dari tahun 1950-an menunjukkan Matron Aminah, ketua jururawat pertama di Wad Bersalin Hospital ini. Wajahnya persis seperti wanita tua yang saya temui di kantin malam itu. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami kejadian seram. Menurut rekod hospital, Matron Aminah telah berkhidmat di HKL selama 40 tahun dan dikenali sebagai malaikat Wad Bersalin kerana keprihatinannya terhadap ibu-ibu muda. Beliau meninggal dunia pada tahun 1975, tetapi masih berkhidmat di hospital yang disayanginya hingga kini. Ini hanya sebahagian kecil dari kisah-kisah seram yang berlaku di Hospital Kuala Lumpur. Ramai kaki tangan hospital yang enggan berkongsi pengalaman mereka kerana takut tidak dipercayai atau dikecam. Yang menariknya, kebanyakan penampakan di hospital ini bukanlah bersifat berbahaya atau menakutkan, tetapi lebih kepada roh-roh yang masih ingin berkhidmat atau menunggu sesuatu. Mungkin ikatan emosi yang kuat semasa hayat mereka menyebabkan mereka masih terikat kepada tempat itu. Itu sahaja untuk video kali ini. Jika anda mempunyai pengalaman seram di hospital yang ingin dikongsi, sila tuliskan di ruangan komen di bawah. Jika anda ingin cerita anda dijadikan video bergaya seram reality, hantarkan ke seramreality@gmail.com. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kamu. Yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.